kasih jasin pembesar dia kalau kasih makan terus tak ni ikat tak boleh ikat kan? Maksud mesti banyak ulat kan? Tak lah, meracun. Cikgu Mega. Durian Malaga. Limau nipis. Durian apa ni? Hitam. Oh, dah ada dah. Ini sudah tanam, duri hitam. Ulasan limau nipis. Limau pur. Ciku jambu bacu. Limau kasturi. Dan lima, wah. Dan lima. Lima merah. Lima merah. Lima merah. Yang ni bukan kan? Atas bukan kan? Yang bawah kan? Ayalah, atas bukan, kena potong. Kena kasi dia simpan besar dia kalau kasi makan terus dulu. Tak ni ikat tak boleh ikat kan? Masa dia kecil ikat. Ini pokok apa? Tu pokok penanti dia. Biji, tanam biji. Ya. Ini apa ni? Lepas tu atas kena potong lah. Potong kat sini, cerai yang tu. Lepas tu ni? Nampak ni pokok apa ni? Ya je lah. Kelasan. Kelasan. Papa tak nak ni ke? Kena dari. Kita sebenarnya. Apa nak? Tukar tali. Tali. Oh, dah tanam. Durian ayo. Hai, dah habis.